Kak, lagi. Kak, jangan buat macam ni, Kak. Kak, janganlah. Ada supply drop. Okey. Kak, tolong Kak. Dina. Oh my god, this is dangerous. Hai pakcik. So much Dina. Macam mana nak tengok? Dina, sorry. Huh? You know how to spell ass? Eh? A S. Ass. Ah. Ass tu. Kaya untuk kau. Eh lagi. Kebot. Pasang radio lu. Alah, macam biasa lah. Siapkan dia aku main phone-nya, aku atas bawah dulu. Okay, I will try it. Kiri kanan, kiri kanan. Exactly, it's not funny, but okay, funny. Now, I will laugh at my mojo. Okay, turun bawah. AI aku dapat, let's go. Apa mami ni? Tanya turun. Aku tak nak turun, aku takut. Eh, lupa ada secret chest. Typical apa? Bab. This is so mimic that I can see. Let's go. Bro, what the hell, bro? Bagusnya aku main Fortnite dengan. I'm playing Fortnite with. He didn't see me. What are we gonna take? Never mind. Okay, never mind. Ada dua orang. Bah. Babi. Ba. What the hell is even? Lari, sakit tu, dia punya pistol aja. Take my child. Nice. Oh, it's the guy from Fortnite. Nah, okay. So, yeah. Hey, if you take my stuff, you are dead. I said to God, kau mati dulu. Seleh. Okay, hello. No, heavy lah. Lupa. Copyright nanti. Hey, what? Thanks. Apa ni? Anything? Kostali malu. Hashtag. Gelu. Oh my god. There's one there. Bro, what the hell is this car, bro? Hey! Oh, at the wall. The police stopped at me. Where should I go? Hey! Perfect. Side riding.
Santa Claus. Will you eat your own? Aku nak ke bot ni sebab jual golden thunder kot. Oh, purple, purple. Masa tu ada yang gold. Gold, gold, gold. Masa tu ada purple. Gold. Lama. Hey, hey. Sorry. Misclick, misclick. Sorry kak. Tu misclick kak. Ni kejar saya kak. Saya takut kak. Kak. Kak, jangan buat macam ni kak. Kak, janganlah. Ada supply drop. Okey. Kak, tolong kak. Kepelui. Ini. Throw. Ni. Throw. Maksud. Dah lepas tu kita nyari. Lepas tu kita terus ke sana. Sweet. Macam tu je. Balik ke perfect. NPC tu. Perfect. Wah. Kita berjaya. Hai pakcik. Saya nak buka chest. Look at my dinosaurus. Macam mana nak tengok? Dinosaurus. Oh hell no. Alamak, ada orang. Kita kesanalah. Enemy sini boy. Ya, aku datang, aku datang. Eh, duduk diam. Wah, bagus. Good. Good. Duduk diam dulu, duduk diam. Your mother. Wah, dia miss tu. I'm running. Gucci gang. Aku nak satu dulu. Lah, macam mana kau ada dua? You know how to spell ass? A-S. Ass. Ah. Ass tu bok. Tu. Aduh. Dua orang buah. Kaya untuk kau. Eh, lari ke bot. Pasang radio lu. Kakak ke apa? Lari lu. Macam mana kau nak revive aku? Get some bump in it. Adakah pokok tu aimbot? Oh, crack. Mantap. Aku tengok dekat. Patutnya aku ambil kepelui tadi. Mana yang tembak aku? Atas tu lah. Takkanlah hantu kot. Tu dekat castle. 48. Yang kau tembak pokok tu kenapa? Kop. Okey. I'm perfectly in the zone. Wow, bagus. You guys up there, bro? Are you serious right now? Oh
Okay guys, game kedua. Game cuba buat game kedua. Menang menang. Tak. Kau dia. Tapi macam ni dia nak pergi. Aku kan dekat wall ni. Salah. Hilu, tak leh. Okay. Sambung kita punya tembak. Buka. Okay, terima kasih bro. Terima kasih. Ada orang tembak aku tu. Game setup bagus ni. Oh ni ada purple farm. Salah. Ni ada. Rian tam juga situ. Jangan risau. Tu belakang. Okey. Dia tengah tepuk tangan tadi. Oh, make it. Kasih. Minum. Okey. Sampai sudah. Key pistol. Okey, nice. Mana satu lagi ni? Keluarlah. Apa tembak aku? Saya, cikgu. The play. Ni kita siapa yang musnahkan dah rosak ni? Ya, kau kan dari England. Okay, purpose. Okay. Oh, perfect. Purple. Kita dah sampai. Tepi lah itu tempatnya. Okay dah. Oh, purple. And you just took it, mak. Ini dia. Okay, bot. Ni bot ni. Nice, satu. Nice. Eh, ni bukan teammate lah. Oh, bukan teammate dia. Bak. Okay, bukan teammate dia lah, stream. Pada muka kau. Lah, ni siapa ni? Oh, ni kau eh. Bak. Kau curi kill aku, kenapa? Itulah the opposite of cara jaga anak anjing. Wow. Kau belagak eh? No. Ya, yeah, kau belagak je. No. Janji inventory aku penuh dengan purple. Kaki. Apa kak? Oh, orang. Chicken soup. Hey, jangan lari, jangan lari. Ya Allah.
Eh, belakang, belakang. Eh, lupa ini bukan bil. Sakit. Eh. Mak, salah tembak, salah tembak. Okay. Mungkin tu je. Ada buat ke? Tak tahu. So, jumpa korang satu minggu nanti. Atau tidak. Okay. Bye.